Hikmah disyariatkan ibadah kurban ni sebenarnya ada banyak, tapi saya cuba ringkaskan kepada 5 hikmah yang paling utama. Yang pertama sekali, sebagai tanda ketaatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah kurban mengingatkan kita tentang peristiwa pengorbanan baginda Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembelih puteranya baginda Nabi Ismail alaihi salatu wasalam. Ia merupakan satu pengorbanan yang benar-benar menguji keimanan dan kesabaran Nabi Ibrahim dan juga anaknya, dan perintah ini amat berat, tapi telah dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim atas dasar iman dan takwa yang dilakukan tanpa ragu-ragu. Sehingga kan kalau kita lihat dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah As-Saffat kan, bagaimana reaksi Nabi Ibrahim bila ayahnya mengatakan bahawa dia akan menyembelih. Respon Nabi Ismail, qala abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Laksanakanlah wahai ayahku, pasti kamu akan dapati aku di kalangan orang-orang yang sabar. Itu yang pertama. Yang kedua, antara hikmahnya adalah untuk memupuk sifat peduli dan prihatin terhadap masyarakat. Ini jelas melalui pengagihan daging-daging kurban tersebut kepada yang berhak menerimanya, khususnya kepada para fukara dan para masakin. Ini yang kedua. Dan yang ketiga, antara hikmah yang dapat kita ambil peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salatu wasallam dapat mengasuh dan mendidik diri untuk bersikap sabar terhadap apa jua ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita. Tidak mudah untuk mengeluh dan tetap menyerah dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah, apa pun jua keadaan dan musibah yang berlaku, semuanya itu adalah ketentuan dan ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini selari dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iaitu orang-orang yang apabila ditimpa oleh suatu musibah, mereka berkata sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepadanya jugalah kami akan kembali. Itu hikmah yang ketiga. Manakala yang keempat, dapat mengikis sifat tamak dan mewujudkan sifat murah hati kita, membelanjakan harta ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingatlah, segala harta yang Allah anugerahkan kepada kita ini bukan hak milik kita, bukan hak milik mutlak kita, tapi harta ini ada hak-haknya, hak-hak orang lain yang seperti golongan fakir, miskin dan sebagainya. Oleh kerana itu, harta itu hendaklah disalurkan kepada mereka yang memerlukan. Dan hikmah yang terakhir sekali adalah ibadah kurban ini juga melahirkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala terhadap segala nikmat rezeki yang telah dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Sehingga kan kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala ada berfirman dalam surah Al-Hajj ayat ke-34, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Maksudnya, dan bagi tiap-tiap umat telah kami syariatkan penyembelihan kurban sampai mereka menyebut nama Allah sebagai bersyukur terhadap binatang ternak yang telah direzekikan Allah kepada mereka. Akhirnya, daripada hikmah ini, marilah kita sama-sama bermuhasabah diri kita untuk kita memanfaatkan kelebihan rezeki yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dan memberkahi dalam ibadah kurban kita ini nanti, insya-Allah.